baru graduate, tiada pengalaman kerja, malah tiada pengalaman langsung dalam MLM. Tiada simpanan, tiada income, tiada kenderaan, tiada kereta, tiada keberanian. Apply pula berada jauh. Tapi hari ini, Ali mulai menjadi jutawan JNY Elite di Elker dan berdiri di atas pentas gemilang stadium melawati pada petang ini. Ini segalanya sebab 11 tahun lepas Ali telah buat satu keputusan yang tepat, iaitu memilih Elker sebagai kerjanya seumur hidup Ali. Thank you, Elker! Walaupun Aling dilahirkan keluarga miskin, tetapi Aling tidak pernah lihat mak ayah mengeluh di depan anak-anak. Malah tak pernah berputus asa terhadap kehidupan. Kesusahan dan kecekalan maklah yang menjadi sumber inspirasi Aling untuk tabah. Hari ini, Aling sudah tanam impian dari kecil sebab melihat kesusahan mak ayah. Sebab Aling lihat mak ayah Aling dari kecil lagi ingin kami berjaya. Impian ini yang juga mencetus Aling ingin berjaya dan kaya raya untuk mengubah nasib keluarga. Impian ini juga yang mendorong Aling rajin belajar hingga masuk universiti. Impian ini juga yang mendorong Aling untuk buat Elkan sampai jutawan. Terima kasih kepada mak ayah tanah impian ini dari kecil lagi. Terima kasih. Aling kenal Elkan di masa final year. Terima kasih kepada uncle Aling sendiri, iaitu CCM Mr. Ui Muacik, menggunakan masa 4 tahun untuk follow up Aling agar seorang pelajar ini buka minda bahawa pelajar pun boleh berjaya di Elkan walaupun part time. Masa itu, Aling ingin part time punya income dan Aling mahu melancong free. Teringat lagi masa Aling final year, ada satu kempen pelancongan overseas ke Jepun. Dan Aling sangat mahu ke Jepun sebab Aling tak pernah ke Jepun. Dan masa itu adalah final year dan final exam. Aling perlukan 16,000 SV lagi untuk ke Jepun. Tetapi Aling cari abang kandung Aling sebab Aling tahu abang kandung Aling banyak kawan. Jadi Aling naik bas seorang diri ke Johor dengan angkat 4 bag. Bag fouling di example bag. Masa Aling tengah angkat melintas jejantas depan stesen kereta api Johor, orang Johor tahulah jejantas ini. Tiba-tiba, selipar di kaki Aling terputus. Dan Aling terpaksa berjalan berkaki ayam di bawah matahari yang terik. Tapi ini tidak mematahkan semangat Aling. Walaupun kaki sudah melecur masa itu sebab terlalu panas. Sebab Aling tahu Aling ingin berjaya dan Aling ingin pergi ke Jepun. Oh yes! Pada malam itu, Aling berjaya fitting kawan-kawan abang dan Aling berjaya closing 16,000 SV pada malam itu. Dan Aling layak ke Jepun. Dan keesokan pagi, Aling naik bas seorang diri balik ke Universiti Sains Malaysia untuk menduduki peperiksaan final exam. Syukur Aling dapat juga CJNKan final year. Selepas graduate, Aling terus futnai di Elkan selepas berbincang dengan PCM Mr. Sengkok Meng sebagai senior upline. Aling mendapat keyakinan bila beliau mengatakan Aling boleh berjaya di Elkan. Dengan percaya upline, percaya diri sendiri, Aling futnai. Walaupun masa itu mak ayah Aling membantah, tapi Aling tahu mereka belum tahu apakah ini Elkan. Dan Aling percaya Aling akan berjaya dengan masa yang singkat untuk mengubah nasib keluarga. Sebab Aling ingin beli kereta untuk ayah. Aling ingin beli rumah untuk mak. Dan Aling mahu mereka besar awal. Dan Aling mahu mereka bahagia. Thank you kepada Elkan. 4 tahun saja di Elkan, Aling menunaikan semua tanggungjawab Aling ini. Thank you, Elkan. Semasa Aling full time, dalam perjuangan Aling menjadi jutawan, Aling juga menempuh banyak cabaran. Tapi Aling hadapinya dengan tabah dan sabar sebab Aling percaya timing akan datang dan kejayaan milik semua orang. Cabaran pertama, masa Aling mula-mula full time, semua downline Aling part time. Hanya Aling seorang saja yang full time. Dan mereka lebih berusia daripada Aling. Tapi Aling sangat sayang dan hormat kepada mereka.
Kebanyakan masa bila Aling pergi viewer, mereka yang mengajar Aling teknik closing sale. Sebab Aling seorang budak dan Aling tiada pengalaman. Tapi hari ini, terima kasih kepada peluang Elgin. Ramai pemimpin Aling sudah full time. Cabaran kedua, setiap tahun Pantai Timur akan banjir. Pada tahun 2014, banjir yang paling besar di negeri Kelantan. Masa itu, Aling lihat ramai pemimpin Aling ditaluki oleh bencana ini. Kereta, rumah mereka musnah. Ada pemimpin Aling terpaksa membelanjakan RM80,000 hingga RM100,000 cash untuk membaiki semua harta benda yang rosak. Aling sangat sedih, tapi Aling cari upline Aling. Setiap kali mempunyai masalah, Aling akan cari upline. Sebab upline sahaja yang akan membagi kita penyelesaian. Dan mentor Aling beritahu, sekiranya masalah ini anda boleh settle dalam tempoh yang masa yang sekat, itu baru seorang pemimpin yang sejati. Jadi kami berbincang, kami melakukan satu mega LPB, musim banjir. Selepas banjir sebulan, kita punya LPB 800 orang sebab semangat angsa laut. Sebab LPB ini momentum naik dan rangkaian Aling breakthrough income. Cabaran yang paling besar dalam Aling perjuangkan untuk menjadi MCCM adalah semasa Aling melahirkan anak. Masa Aling melahirkan anak, terpaksa melalui pembedahan dan pembedahan itu kurang berjaya. Aling tidak boleh bangun dan tidak boleh menyusu baby Aling masa itu. Dukung pun tidak boleh lama. Bayangkan, itu adalah kali pertama Aling menjadi seorang ibu. Tapi Aling tidak mampu membagi baby Aling minum susu masa itu. Dan Aling tinggal satu bulan lagi untuk menjadi MCCM di Elgin. Dan masa itu, Aling tak boleh bangun. Tapi disebabkan Aling tahu, kerjayaan Aling ini sangat penting. Aling mesti menjadi MCCM sebab terlalu ramai orang mencintai Aling dan mereka mengharapkan Aling berjaya. Walaupun Aling belum sehat sepenuhnya, selepas pantang sebulan, Aling terus keluar fieldwork 5 negeri. Siang malam Aling buat 3S. Kepada mama, anak mama yang tercinta. Bukan mama tak sayang baby. Bukan mama tinggalkan baby, adalah mama tak sayang baby. Sebenarnya sebab mama terlalu cinta kepada anak mama. Aling beritahu, sebulan ini saja mama kena bertahan. Lepas ini mama akan hadiahkan jutawan kepada anak mama. Sebab mama tidak mahu anak mama miskin seperti mama dulu. Yes. Pada tahun 2009, Aling dinobatkan sebagai MCCM 72 di Elgin. Dan MCCM pertama di negeri Kelantan. Di usia 29 tahun dan breakthrough income RM60,000 sebulan. Pada Aling usia 33 tahun, Aling breakthrough lagi income RM100,000 sebulan. Thank you, Elgin. Semua kejayaan Aling hari ini disebabkan bimbingan dan dorongan tidak putus daripada barisan mentor semua. Terima kasih kepada upline Aling semua, Dr. Fan Siong Peng. Terima kasih kepada CCM Mr. dan Mrs. Wei Mua Cheng. PCM Mr. dan Mrs. Seng Kok Meng. PCM Mr. dan Mrs. Francis Chia. Hari ini, harta yang paling besar dan bermakna dalam perjuangan Aling Fight MCCM adalah Aling mempunyai hubungan silaturahim. Hari ini rangkaian Aling semua pemimpin bersatu padu. Kami sentiasa mencari apply, kami bincang macam mana nak boom, macam mana nak cari strategi agar cinta rekod. Jadi pada tahun 2013, rangkaian kami mampu break rekod sales RM 2.4 juta dalam sebulan. Dan target kami seterusnya adalah break RM 5 juta dalam masa yang terdekat. Jadi hari ini, Aling akan menjemput
barisan pemimpin Aling yang sangat luar biasa. Mereka semuanya hebat dan sangat mahu berjaya di Elgin. Aling menjemput semua barisan pemimpin Aling naik ke atas pentas. Inilah semua pemimpin Aling yang sangat luar biasa. 11 orang CCM. 19 orang DCM. I love you all so much. Izinkan Aling untuk berbahasa Mandarin untuk mengucapkan sedikit terima kasih kepada Aling keluarga Aling. Thank you. 今天真的要感谢一位很重要的男人，他永远爱我、支持我、疼我。如果今天没有跟我一起拼爱他，就没有今天的阿玲。借大家的掌声来感谢我最亲爱的爱人 MCCM Mr. Goodenki。 阿玲今天，他们还是动心，还是这么爱阿玲，还是还鼓励。今天还来到这边跟阿玲一起分享这个台上，他们永远都给阿玲一个最温暖的家。借大家的掌声来感谢我的亲爱爸爸妈妈。 Jayakan anda, jayakan bangsa. Oh yes, see you at the top. Thank you.